Terima kasih. Terima kasih Tuan Wisi dan juga rakan saya Tuan Jam. Um, Tuan Pengusi, um, saya ingin menambah kepada ujah-ujah yang telah dibangkitkan uh, tadi oleh rakan-rakan yang berhormat mengenai projek uh, satu satu bestarinet yang melibatkan pemasangan jalur lebar berkelajuan tinggi 4G yang merentasi semua 10,000 sekolah di seluruh negara serta penyediaan pelantar pembelajaran uh, Maya ataupun VLE, Virtual Learning Environment. Di sini saya merujuk kepada butiran-butiran uh, 050 000, dan juga uh, 050-000, 040-300, 040-200, 040-100 dan 040 000. Ya, uh, Tuan Pengurusi, pada saya projek ini adalah satu projek yang terlalu bercita-cita tinggi. Suruh pun saya tidak membantah penggunaan teknologi maklumat I ICT dalam sekolah, saya sentiasa mempersoalkan kebijaksanaan pelaksanaan projek yang bernilai RM4.1 bilion ringgit sepanjang tempoh 15 tahun ini. Dan kebimbangan saya telah pun terbukti uh, dengan uh, uh, terbitan laporan Ketua Audit Negara yang terkini. Uh, walaupun 8,807 Sekolah sudah dilengkapi dengan sistem BLE, uh, statistik pendaftaran masuk ataupun login bagi bulan Mac 2014 adalah antara uh, 0.01 sehingga uh, 4.96%, kurang daripada 5% uh, seperti mana yang dibangkitkan oleh uh, yang umat uh, temeluh tadi. Malah penggunaan sistem tersebut dalam kalangan murid adalah lagi teruk iaitu kurang tidak sampai 1% tuan-tuan pengurusi. -tuan, Tuan -tuan, Tuan -tuan, Statistik ini sangat merunsingkan memandangkan 663 juta ringgit sudah pun dibelanjakan sejak tahun 2012 dan kadar penggunaan yang amat rendah di sebalik pelaburan yang begitu besar adalah disebabkan beberapa faktor yang telah dikenalpasti pasti oleh laporan audit seperti kekurangan infrastruktur ataupun kelemahan infrastruktur, sambungan jalur lebar yang lembap, liputan internet tanpa wayar yang tidak mencukupi, masalah ketercapaian kepada sistem, kekurangan perkakas sokongan seperti komputer riba dan projektor serta ketiadaan pemantauan dan garis panduan yang jelas bagi penggunaan sistem tersebut. Jelas pelaksanaan satu base ini secara sekaligus Uh, di 10000 sekolah di seluruh negara merupakan tindakan yang tidak wajar ya dengan kadar penggunaan yang begitu rendah setelah 2 tahun setengah dijalankan adakah kementerian akan mengakui bahawa projek ini bakal menjadi gajah putih yang paling besar dalam sejarah pendidikan Malaysia uh, kementerian juga perlu menjelaskan sama ada terdapat rancangan sandaran atau backup plan sekiranya penggunaan sistem ini gagal ditingkatkan dalam masa terdekat uh, adakah Kementerian akan meneruskan kontrak berbilion ringgit ini ataupun menghentikannya. Tuan Pengurusi, uh, menurut laporan audit juga, wujud penyelenggan pelaksanaan satu beristari net oleh kontraktor uh, YTL Communications dan Bahad. Dan antara penyelenggan yang berlaku termasuk ketidakpatuhan pada syarat-syarat kontrak, kekurangan pengurusan nilai ataupun value management, kelewatan dalam pembangsaan infrastruktur serta liputan yang tidak mencukupi. Menurut kontrak YTL telah diberi masa sehingga 30 Mac 2013 untuk memasang internet jalur lebar 4G ini dalam semua uh, sekolah di seluruh negara. Walau bagaimanapun, menjelang tarikh akhir itu, hanya 6000 lebih sekolah uh, yang telah disambungkan. Dan setahun kemudian, uh, setahun uh, selepas itu, belum lagi 100%. Hanya 88.9% uh, mengikut uh, laporan audit Uh, hasil daripada kelewatan ini, YTL telah didenda sebanyak RM2.4 juta ringgit oleh Kementerian Pendidikan. Uh, antara penyelenggan lain yang didapati dalam laporan audit termasuk kegagalan kontraktor untuk mendapatkan kelulusan teknikal, uh, kegagalan untuk menjalankan penilaian keperluan sekolah dan sebagainya. Uh, dan di samping, samping itu, saya rasa rakan-rakan uh, yang berumat lain juga telah membangkitkan kelajuan jalur lebar yang sangat menghampakan. Oleh yang demikian, uh, selain daripada denda RM2.4 uh, juta ringgit yang dikenakan ke atas YTL atas kelewatan pemasangan infrastruktur 1B Starinet, apakah tindakan-tindakan lain yang diambil oleh kementerian untuk mengatasi penyelenggaraan kontrak yang disebutkan tadi? Tuan Pengurusi, lebih teruk lagi laporan audit juga menedahkan bahawa uh, terdapat kelemahan kontrak yang bukan saja merugikan kerajaan tapi membawa keuntungan besar kepada YTL. Salah satu contoh yang uh, jelas adalah pemasangan menara pemanca uh, satu Bestarinet Receiver Integrated System ataupun satu BRIS yang dipasang di premis sekolah untuk menerima dan menyampaikan isyarat tanpa wayar. Men menurut penemuan audit, uh, Kementerian telah mendapatkan input daripada Jabatan Penilaian dan Pengembangan Harta (JPPH) Berkenaan dengan kadar sewa yang sesuai untuk penggunaan premis sekolah sebagai tapak uh, menara pemanca tersebut justru uh, JPPH telah mengesyorkan sewa bulanan sebanyak 1200 ringgit bagi setiap tapak. Walau bagaimanapun, YTL enggan membayar jumlah ini sebaliknya menyatakan bahawa syarat-syarat kontrak membenarkan mereka untuk memasang menara pemancar secara percuma. Pun begitu, kemudian telah memutuskan untuk mengenakan sewa token sebanyak 1000 ringgit setahun bagi setiap tapak satu base. Tuan pengurusi, RM1,000 setahun ini adalah satu angka yang jauh berbeza dengan shore uh, JPPH iaitu RM1,200 sebulan. Malah laporan Ketua Adik Negara menyatakan kadar yang dikenakan ini adalah tidak munasabah. Ya. Dengan sebanyak 3,203 menara pemanca yang dipasang di seluruh negara, jumlah pendapatan sewa pada harga RM1,200 sebulan adalah RM46.12 juta ringgit setahun. Uh, malangnya YTL hanya perlu membayar uh, membayar 32 juta ringgit setahun. Ini bersamaan dengan kerugian pendapatan sebanyak 42 juta 92 uh, 42.92 juta setahun bagi kementerian. Jadi uh, tuan pengerusi uh, ini adalah suatu kecuaian yang serius ya. Tambahan kepada itu charge utility juga uh, untuk menara pemancar terpaksa ditanggung oleh kerajaan ya sebab uh, dalam kontrak uh, bersama uh, antara kementerian dan YTL uh, tidak disebut ya uh, di mana uh, kontrak kontraktor hanya bertanggungjawab untuk kos berkaitan dengan pemasangan penyelenggaraan dan pengurusan satu bridge uh, tersebut uh, dan kerana ini uh, kementerian uh, ataupun sekolah-sekolah uh, terpaksa menanggung kos uh, charge elektrik ataupun uh, bill utility akibat daripada menara pemancar jadi akibat daripada kelemahan-kelemahan dalam kontrak satu bestari net ini yang jelas berat sebelah, YTL akan memperolehi keuntungan atas angin hampir 50 juta ringgit setahun ya ataupun 700 juta ringgit sepanjang tempoh 15 tahun projek satu bestari net. Dalam konteks ini tuan pengerusi denda yang akan dibayar 20 Oh, okay. Baik. Uh... Terima kasih Datuk Pengerusi dan uh, terima kasih YB Bukit bendera. Selepas uh, mendengar huraian daripada Bukit bendera dan uh, sebagai guru saya melihat profesion pendidikan ini adalah suatu human enterprise, satu usaha manusia membangun manusia. Tapi selepas saya dengar ataupun satu usaha manusia membangun manusia oleh kerana itu yang harus disegaskan ialah pembangunan profesionalisme. ya okay. jadi tapi bila saya dengar huraian daripada Bu Haji Bukit Bendera uh, ini entah se sudah sekian kalinya Kementerian Pendidikan atau Kementerian Pelajaran sebelum itu satu ketika pernah pernah, nama, pernah dinamakan dia punya fokusnya ialah kepada uh, Buat duit untuk Untuk kroni-kroni dia Ya yeah. Jadi Apakah salah kalau saya sebutkan Fokus kementerian sekarang sudah silap Bukan usaha membangun pendidik Untuk membangun manusia Membangun guru Untuk membangun murid Kerana kalau dilihat dalam komponen pendidikan uh, uh, Inservice Itu sudah menurun Banyak turunnya tapi yang meningkat banyak ialah dalam bidang uh, ICT tadi. Ya. Yeah. Terima kasih pandangan daripada adik. Baik, terima kasih saya sangat setuju dengan uh, ulasan daripada Yang Berhormat uh, Batu Pahat ya. Uh, seperti saya kata tadi uh, apa ni kontrak satu bestari net ni jelas berat sebelah uh, dan denda yang dikenakan ke atas YTL tidak bermakna langsung berbanding ratusan juta ringgit keuntungan yang bakal diperolehi. Uh, oleh YTL akibat kelemahan kontrak serta pendapatan daripada penggunaan komersial menara pemanca bris, satu bris di samping apa-apa keuntungan daripada projek tersebut jadi hanya ada dua uh, penjelasan bagi kontrak yang amat berat sebelah ini sama ada kerajaan berlaku cuai kerana bersetuju dengan perjanjian yang penuh kelemahan ini ataupun perjanjian ini sengaja dibentuk sedemikian rupa bagi menguntungkan syarikat kroni ya apa pun uh, jawapannya kementerian harus bertanggungjawab dan menjelaskan kepada rakyat bagaimana kerugian ini akan diatasi. Tuan Pengurusi, saya uh, menyentuh sekarang ini mengenai latihan hmm. guru habiskan mas, 10 minit. Isu terakhir, Um uh, seperti mana sebagaimana um, Yang Muhammad Batu Pahat mengatakan tadi ya uh, latihan guru merupakan satu perkara yang sangat penting. Umum bersetuju bahawa faktor yang paling penting dalam pembangunan murid adalah kualiti tenaga pengajar, yang ni guru. Malah pelbagai kajian menunjukkan bahawa kualiti guru adalah lebih penting berbanding faktor-faktor lain seperti infrastruktur sekolah ataupun bahan pembelajaran. Perkara ini juga benar dalam penggunaan apa-apa teknologi termasuk VLE yang disebutkan tadi. Misalnya di United Kingdom. Uh, badan rasmi pemantauan sekolah iaitu Office for Standards in Education Children's Services and Skills Ofsted telah membuat kesimpulan yang sama dalam sebuah laporan uh, tahun 2009 yang bertajuk Virtual Learning Environments and Evaluation of Their Development in a Sample of Educational Settings. Dalam laporan tersebut didapati bahawa sekolah hanya berjaya menunjukkan kemajuan dalam penggunaan VLE apabila guru dapat menggunakan sistem Uh, itu dengan efektif dan penuh motivasi Sebaliknya apabila guru tidak dapat memaksimumkan potensi sistem tersebut Murid tidak akan mendapat sebarang faedah Dalam erti kata lain kejayaan atau kegagalan sistem VLE adalah Amat bergantung kepada keyakinan dan kreativiti guru dalam menghasilkan bahan untuk murid mereka Malangnya kementerian pendidikan seolah-olah gagal untuk memahami perkara ini Daripada anggaran perbelanjaan persekutuan, saya mendapati bahawa jumlah peruntukan untuk pembangunan profesionalisme guru telah dikurangkan daripada 1.54 bilion ringgit pada tahun ini kepada 961 juta ringgit pada tahun depan. Amat. Ini bersamaan dengan pengurangan besar sebanyak 600 juta ringgit. Dan apabila dirungkaikan peruntukan untuk pembangunan profesionalisme bagi latihan pra perkhidmatan peruntukan telah dikurangkan daripada 948 juta kepada 851 juta tahun depan. latihan kepimpinan pula dipotong daripada 181 juta kepada 62 juta ringgit sahaja. Penurunan yang paling mendadak pula adalah latihan dalam perkhidmatan yang hanya mendapat 48 juta ringgit pada tahun depan berbanding 410 juta ringgit sebelumnya. Ya Tuan Pengurusi. Jadi um, dengan pemotongan peruntukan pembangunan guru yang drastik ini um, adalah sangat mewujudkan ya memandangkan Kementerian Pendidikan sebenarnya uh, bajet keseluruhan telah naik daripada 54 bilion kepada 56 bilion ya uh, dan saya melihat uh, bahawa uh, ada satu butiran baru dalam uh, anggaran tersebut yang dipanggil transformasi pegawai perkhidmatan pendidikan Uh, dan program ini bakal menerima peruntukan sebanyak 250 juta ringgit bagi tahun 2015. Ah uh, tidak jelas sama ada program ini melibatkan latihan ya, guru. Ya, Tapi jika benar sekalipun uh, Tuan Pengerusi ia hanya akan membawa jumlah peruntukan untuk pembangunan guru kepada 1.21 bilion yang masih kurang berbanding 1.54 bilion yang diperuntukkan dahulu. Ya yeah, um hmm. Jadi kementerian harus menjelaskan perkara ini uh, jika benar kerajaan bercadang untuk mengubankan pembangunan guru demi memulihkan lebih banyak pel uh, pelaburan dalam teknologi maklumat uh, sebagai contoh uh, peruntukan itu telah naik maka mereka jelas hilang arah. Uh, sebagai mana contoh di UK telah membuktikan hasil pembelajaran tidak akan dipertingkatkan dengan teknologi terbaik sekiranya guru tidak bermotivasi dan berkembang yang jadi saya harap eh uh, yang menteri nanti dapat memberikan penjelasan yang baik uh, agar kita dapat tatapi. Ah uh, sekian terima kasih. Ya, terima kasih Muhammad, sila yum menteri.